Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin masih lagi bersama dengan channel Seadanya. Tajuk kita pada pagi ini adalah Pertembungan Majlis Wali Sembilan atau Syekh Malaya bersama dengan penceritaannya alien Anunnaki di Selat Melaka. Jadi kisah ini ada di dalam buku digital saya Perang Anunnaki dan Alien yang terpalit dengan cerai dan kedah tua. Apakah buktinya yang saya paparkan pada hari ini? Jadi, kita dikejutkan dengan cerita Anunnaki alien di dalam penceritaan Enoch ataupun Nabi Idris dan konsep ada apa. Tetapi sebenarnya kisah ini yang melibatkan 2000 tahun dahulu telah berlaku di dalam waktu yang lebih dekat. Yang kisahnya sama dengan yang berlaku di antara Sunan Kalijaga, Roro Kidul, Nabi Khidir dan perjalanan Syekh Malaya yang tidak melepasi wilayah Gunung Jerai di utara Selat Melaka. Ketika Sunan Kalijaga hendak pergi ke Timur Tengah tadi. Jadi penceritaannya perjanjian Ratu Pantai Selatan dan Sunan Gunung Jati beserta dengan Syekh Malaya ataupun Sunan Bonang itu sendiri sebenarnya merupakan sejarah yang amat langka dan purba yang saya ceritakan di dalam buku tadi dan bagaimana ianya berangkai dengan spaceport ataupun kedudukan alien di utara semenanjung Tanah Melayu. Jadi ini adalah antara bukti-bukti yang ramai orang terlepas pandang yang baru saya bukakan setelah mendapat keizinannya pada pagi ini. Di dalam penceritaan 2000 ke 3000 tahun dahulu, The Bible, kitab Injil, Ibrahim dan The Anunnaki yang melibatkan peperangan alien. Ini The Overturned Boat. Di dalam kisahnya tadi, ada apa ataupun Enoch tadi ketika mahu meneruskan perjalanan yang saya katakan menuju kepada Gunung Jerai, Sarai, Lembah Bujang, Tanjung Jaga dan suatu lokasi rahsia di utara di antara Langkawi dan menuju kepada Andaman Ocean tadi, maka berlakulah yang dikatakan hamba kami yang soleh Enoch tadi diangkat ke langit. Kesamaan di dalam cerita tadi dan pintu gerbang naga di selatan tanah air kita yang dihancurkan oleh penjajah. Semuanya ini ada di dalam e-buku saya yang telah saya keluarkan pada pagi ini. Bagi siapa yang berminat bolehlah WhatsApp kepada 011250548830. Pada suatu zaman dahulu, di muara membawa kepada Temasek atau Singapura, wujudnya gerbang gigi naga ataupun yang terpalit dengan i-gigi ataupun salah satu daripada penceritaan yang ada di dalam kitab-kitab dan terpahat di batu di Iraq di dalam kisahnya Sumerin terdahulu. Jadi di dalam buku ini saya akan paparkan pada naskah pertama, kedua dan ketiganya nanti satu kronologi dan kesinambungan di antara dunia materia alam berhala mereka yang berbeza dengan orang-orang kita di Nusantara dan juga yang telah berlaku menyebabkan ketidakfahaman kita konsep dewa, gunung dan lembah dan hakikat sebenarnya apakah kedudukan Raja Raden dan keluarga Adam yang memerintah manusia di muka bumi, gelaran apakah yang mereka pakai. Bahasa, budaya, pentas Sunda dan jiwa ini sebenarnya telah ada dan wujud terpahat di dalam batu sejak 3000 ke 5000 tahun dahulu. Yang kini manusia pada hari ini kita lupa dan kita gagal memahami sejarah keluarga Adam, misteri kota dan rumah ayahanda Adam. Jadi konsep kota cahaya, misteri kota cahaya, rumah ibadat tertua, rumah yang didiami oleh ayahanda dan bonda Adam. Itulah rumah tangga dan kampung halaman manusia. Cerita ini telah hilang ditelan di zaman. Jadi perlambangan kuasa alam dan wakil alam beralam ini pastinya telah muncul di dalam waktu terdekat dengan penceritaannya Kanjeng Sunan Kalijaga tadi. Dan berlakunya pertembungan di antara Sabda Palon, Roro Kidul, Prabu Siliwangi dan Majlis Wali Sembilan dan akhirnya akan membawa kepada kemuncaknya
yang akan berlaku dalam waktu yang terdekat. Kota penguasa Laut Samudra Selatan, haruman bauan hijau dan lembah tua, lembah suci, the Holy Land, the Virgin Land. Ini semua adalah sebenarnya menceritakan jiwa utusan Allah Subhanahu Wa Taala terdahulu kepada manusia di muka bumi dan jagat raya. Cerita Adapa and the South Wind, jiwa utusan Allah Subhanahu Wa Taala yang manusia terpalitkan dan mengangkat manusia menjadi raja dan mendewakan manusia dan telah melupakan keluarga Nabi Adam AS. Dan keluarga Ibrahim itu dan sejarahnya orang Melayu, bangsa Melayu dengan keluarga keturah tadi. Apakah rahsianya busana alam Melayu telah saya keluarkan sebelum saya keluarkan akan buku pada hari ini. Konsep samudra wujudnya segalanya intipati ketuhanan bangsa Melayu. Kisah Garuda malaikat yang bersayap yang terpalit dengan warisannya Fir'aun ataupun Fero yang mengguna pakai perlambangan kepak di dada yang dipalitkan ke dada dalam pakaian dia. Cerita Merung Mahawangsa mengalahkan Garuda dan memasuki pintu Titi Hayun dan sempadan Gunung Jerai di antara alam beralam di muka buminya tadi. Kisah Inok diangkat ke wilayah ketuhanan sama seperti Sunan Kalijaga melepasi alam beralam di tengah-tengah Selat Melaka. Daripada kota Adam, kota malaikat ke hadirat ketinggian tadi. Maka majlis ketuhanan dan majlis mukmin yang terang nyata ada di dalam sekalian kitab agama suci di muka bumi. Siapakah Anu, Adapa, Adam dan manusia? Di dalam perlambangannya ayahanda dan yang dikatakan kepimpinan kepada keluarga manusia itu masih wujud sehinggalah pada hari ini. Maka kita anak-anak cucu pada hari ini lupa dan telah mendewakan manusia dan telah mengambil sistem dan bukan sistem kekeluargaan atau ahlul bait, ahlul yang berbaik, berbaiat, yang bersilaturahim, yang bersulam di gelanggang keluarga manusia yang pertama. Maka cerita Mesayah, kehadirannya Nabi Khidir hadir Muasa, Isa dan nama kalimat utusan yang terakhir, Mu'ahad Mat, menjadi Muhammad Ahad ketunggalan tadi dan telah zahirnya ke muka bumi rahsia nama Muhammad utusan terakhir dan lapisan dirinya dikenali di kalangan leluhur kita. Lantas pada hari ini, Melayu itu Islam, Islam itu Melayu bagi orang-orang Melayu di pentas Nusantara. Maka wujudlah cerita Jutsu, Naruto dan kenapa Nagasaki telah dibom pada Perang Dunia Kedua tadi. Kita bakal bersambung dalam babak berikutnya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.